Hai, Assalamualaikum. Kembali ke Dairi Amaz bersama saya, Nisa K. Jadi hari ini kita akan bercakap mengenai peranti daripada Xiaomi, iaitu Redmi Note 5A Prime. Peranti ini baru saja dilancarkan di Malaysia pada awal November yang lalu, susulan daripada pengenalan peranti ini di India dan ianya telah pun mula dijual. Jadi kita nak tengok kat dalam macam mana rupa dia, apa yang menarik mengenai peranti ini dan sebagainya. Baiklah, ini dia peranti Redmi Note 5A Prime. Sebenarnya nama dia agak panjang bagi Nisa dan Nisa tak berapa gemar peranti dengan nama yang terlalu panjang yang ada beberapa perkataan. Tapi Nisa rasa itu adalah normal bagi Xiaomi memberikan nama-nama sedemikian kepada peranti mereka. Dan sekali pandang, pada pandangan pertama, ianya mempunyai saiz rupa yang agak normal seperti kebanyakan peranti Android yang lain. Peranti ini mempunyai ketebalan sebanyak 7.7mm dan beratnya sekitar, jap timbang, 153 gram. Peranti ini didatangkan dengan skrin bersaiz 5.5 inci dan ianya pada kadar resolusi 720p sahaja, sekadar HD, dan ianya dilindungi Corning Gorilla Glass 3. Baiklah, kita lihat rekaan fizikal pada peranti Xiaomi Redmi Note 5A Prime ini. Skrin hadapannya Nisa katakan tadi 5.5 inci, Corning Gorilla Glass 3, dan di bahagian kanan kita dapat lihat ada butang menaikkan dan menurunkan volume serta butang kuasa. Di bahagian atas terdapatnya Bicu Audio dan di bahagian kiri terdapat slot untuk SIM card dan juga kad memori. Di bahagian bawah terdapatnya pembesar suara dan juga slot untuk pengecasan di mana ianya menggunakan micro USB. Selain daripada itu, peranti ini agak ringkas. Di bahagian belakang terdapatnya kamera yang agak tidak timbul. Memang tak timbul langsung pun ni saya rasa. Cumanya bingkai kamera tu terasa pada permukaan belakang. Terdapat pengimbas cap jari, rekaan jalur aluminium di bahagian belakang dan tidak ada apa-apa yang lain selain daripada itu. Redmi Note 5A Prime ini menjalankan MIUI 9 di atas Android 7.0 Nougat. Peranti ini dijana dengan chip 8 teras Snapdragon 435. Ianya mempunyai slot dual SIM card dan juga slot khusus untuk memori card di mana anda boleh menggunakan kedua-dua slot SIM card dan dalam pada masa yang sama meningkatkan kapasiti storan dalaman. Untuk unit yang berada di tangan Nisa ini, RAM-nya sebesar 3GB dengan kapasiti storan dalaman tersedia sebesar 32GB. Memandangkan tadi Nisa ada sebut, ianya mempunyai slot memory card khusus, anda boleh menaikkan memori kepada 256GB. Peranti ini sebenarnya kan kita boleh kategorikan dia sebagai peranti kelas permulaan ke kelas pertengahan di mana ianya lebih memfokuskan kepada peranti lifestyle iaitu gaya hidup dan fokusnya lebih kepada skrin yang besar dan juga pengalaman selfie. Okey, bercakap mengenai pengalaman selfie, Nisa teruja nak cuba kamera 5A Prime ni sebab kamera hadapannya sebesar 16MP dilengkapi dengan cahaya lembut dan kamera belakang sebesar 13MP dengan rakaman video pada kadar 1080p. Kameranya nampak biasa, tidak ada banyak butang-butang yang berselirat di sekitarnya. Agak asas dan ini adalah kamera hadapannya dengan fungsi kecantikan di mana anda boleh memilih untuk memilih fungsi Smart ataupun Pro. Pada fungsi Smart, anda boleh pilih untuk 3 kadar Beautify di mana anda boleh pilih low, medium ataupun high. Dan pada fungsi Pro Selfie ini, anda boleh pilih klik pada slim ni di mana ianya akan memberikan efek agak-agak muka nampak kurus sikit ataupun anda boleh pilih efek kulit anda. Tahap mana kecantikan, medium, tinggi ataupun pada kadar yang agak rendah dan anda boleh menutup fungsi kecantikan ini. Dan Nisa punya impresi pertama adalah kamera hadapannya agak saturated warnanya di mana warnanya sedikit pekat dan muka Nisa nampak agak kekuningan. Mungkin dia ada tarik sikit warna daripada Nisa punya latar belakang di mana poster di belakang ni ada warna kuning, bantal pun ada warna kuning dan di dalam kamera ini warna kuning itu nampak sangat kuning bukan seperti apa yang anda nampak dalam skrin. Terdapat sensor di skrin di mana ianya akan mengagak umur anda. Oh, dia agak umur Nisa 20. Suka. Mungkin kualiti selfie-nya tidak sebagus atau tidak sehebat peranti selfie yang lain seumpama Oppo ataupun Vivo, tapi ianya cukup untuk peranti kategori ini di mana harganya juga tidak sebegitu mahal seperti peranti Android selfie yang lain. Peranti ini juga dilengkapi dengan pengimbas cap jari yang terletak di bahagian belakang dan ianya mempunyai kapasiti bateri sebesar 3080 mAh.
Peranti ini sudah pun mula dijual di Malaysia sejak 11 November yang lalu pada harga RM699 dengan dua pilihan warna iaitu keemasan ataupun warna dark grey seperti apa yang ada di tangan Nisa. Jadi bagi pencinta selfie di luar sana, jika anda menginginkan peranti dengan fungsi ataupun fokus selfie tetapi pada separuh harga berbanding kalau anda nak beli Oppo atau Vivo, mungkin Xiaomi Redmi Note 5A Prime ini boleh menjadi pilihan anda. Baiklah, itu sahaja daripada Nisa untuk dari Aman sekali ini. Ianya peranti yang agak asas bagi Nisa tapi dengan fokus selfie mungkin tak setinggi peranti lain, tapi ianya agak okey dengan harga yang ditawarkan. Jadi jangan lupa tonton dari Aman episod-episod seterusnya. Layari laman amans.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik serta langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa Kit untuk Aman Ziyosh.